Untuk laporan dari Selangor petang ini, langsung bersama Samsiah Samsi. Terima kasih, Nurul. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kerajaan Negeri melalui Menteri Besar Selangor Pemerbadanan MBI memperuntukkan RM13 juta ringgit bagi memperkasakan sistem pendidikan negeri. Ia dilaksana melalui pelbagai program termasuk tuisyen rakyat dan baik pulih sekolah. Jumlah peruntukan tersebut yang diberikan melalui 6 program akan diagihkan bermula tahun ini. Untuk 13 juta ni kita ada 6 program utama. Okey, yang pertama PTRS, agihan kita 10 juta, iaitu 3 juta daripada kerajaan negeri, 7 juta daripada MBI. Program kedua, pembaikan infrastruktur sekolah, kita sediakan 1 juta. Kemudian yang ketiga, untuk PIBG sekolah, kita bagi satu sekolah 500 peruntukan 500,000. Okay, seterusnya yang keempat, program pembelian peranti atau iPad, kita sediakan RM150,000 ini kepada sekolah terpilih lah. Pasal bajet ni kecil, so mungkin tahun ni sekolah ni dan tahun depan kita agihkan kepada sekolah yang lain. Kemudian yang kelima, data internet, kita peruntukkan 1 juta. Dan yang akhir sekali, sumbangan SSPN untuk pelajar-pelajar ASNAF, kita sediakan RM200,000. Itu yang total semua dalam 12.8 lebih, kita rangkumkan 13 juta lah. Itu komitmen kerajaan negeri. Beliau ditemui selepas mewakili Menteri Besar Selangor merasmikan program tekad pendidikan #KitaSelangor Karnival Eksplorasi STEM Peringkat Negeri di Pusat Konvensyen Shah Alam. Penerima Iktizam Selangor Sehat ISS diminta segera mengemaskini maklumat peribadi mereka untuk mengekalkan keahlian ISS dan mengelak sebarang kesulitan. Ia juga bagi memastikan hanya individu yang memenuhi syarat yang layak menerima perlindungan kesihatan itu. Kota penerima ISS tahun ini dikekalkan iaitu seramai 100,000 penerima. 1 Februari merupakan tempoh kepada mungkin penerima polisi yang telah melebihi 2 tahun sekiranya mereka tidak melakukan pengemaskinian ataupun pendaftaran semula, kita akan membuka ruang kepada penerima ataupun pendaftar yang baru. Jadi untuk ahli-ahli ISS yang sekiranya masih dalam pendapatan yang sama, masih layak untuk memohon kad ISS ini, boleh melakukan Belanjawan Selangor 2024 memperuntuk RM35 juta ringgit bagi kesinambungan program ISS yang membantu pemegang polisi mendapat rawatan segera di klinik swasta. Setiap pemegang polisi ISS layak mendapat rawatan asas dan vaksinasi RM500 setahun bagi kategori keluarga, manakala individu RM250 di mana-mana klinik panel seluruh negeri. Seramai 40 kanak-kanak sekitar Lembah Kelang teruja berpeluang mendekati peralatan, jentera serta beramah mesra dengan anggota Balai Bomba Kota Anggrek Bukit Jelutong. Program anjuran kerap Kembara Kosmopolitan itu turut diserikan dengan kehadiran ibu bapa masing-masing. Program yang julung kali dianjurkan itu memberi pendedahan kepada kanak-kanak mengenai keselamatan kebakaran. Bila kita tengok ada permintaan, kita cuba untuk selami hati nurani budak-budak, mak bapak pun minta tolong, kita minta kita anjurkan program-program CSR macam ni. So kita pun terfikir untuk buat satu program yang dekat dengan bomba. So selama ni kita tahu bomba ada dengan misi-misi terbakar saja kan. Tapi kita tak tahu dia banyak lagi yang aktiviti-aktiviti yang bomba boleh lakukan. Dapat pengajaran dari bomba, dapat kenal bomba. Lagi. Ada naik jentera ke? Dapat naik jentera. Dapat mandi. Seronok. Saya rasa apa yang dianjurkan oleh pihak bomba, iaitu bomba bersama dengan masyarakat, merupakan satu perkara yang begitu baik. Kerana apa yang kita lihat, dalam konteks saya sebagai ayah kepada anak autism,
dapat membantu perkembangan anak saya yang autism, melihat secara dekat berkenaan dengan jentera-jentera bomba dan juga perkara-perkara yang berkaitan dengan bomba. Acara kemuncak siraman air dari nozel jentera bomba kepada kanak-kanak turut menceriakan sesi lawatan berkenaan. Bagi memastikan adat dan budaya tidak lapuk ditelan zaman, Sekolah Kebangsaan SK Sungai Judah Pulau Keri menubuhkan kumpulan tarian kebudayaan Judah Clans dengan mematabatkan tarian orang asli suku kaum Mahmeri iaitu tarian Juo. Kumpulan itu berjaya menarik minat generasi muda seawal umur 7 tahun. Mereka perlu mempertahankan tarian Mahmeri ini sebab inilah sahaja yang ada di negara kita. Ya. Kaum ni hanya ada di Pulau Keri dan keunikan Pulau Keri adalah di antaranya ialah topeng dan juga tarian Juoh. Ditubuhkan sejak 2017, kumpulan berkenaan telah beberapa kali diundang bagi membuat persembahan. Sebab saya minat dan saya suka menari. Supaya generasi tak pupuslah, supaya budaya tak dilupakan. Saya yang mulakan. Cikgu, saya kata, tolong perkenalkan budaya kita, Mahmeri ini, untuk perkembangan, kan? Untuk generasi, daripada tingkat satu sehingga ke tingkatan. Sekarang ni dah beginilah caranya, kan? Saya amat suka. Bukan duka, suka. Amat-amat saya kata tak tahu nak kata macam mana nak buat lagi. Sekian laporan dari Selangor. Salam Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Kembali bersama Nurul untuk perkembangan lain. Sam, terima kasih atas rincian daripada Selangor itu.